Kejap je. Adi nak balik. Jom nak. Jom nak. Tak nak. Adi janji gosok gigi. Jom kita duduk dulu. Doktor dulu ya. Kalau tak jumpa doktor, macam mana sakit nak hilang? Wow, sedapnya. Kan bagus kalau Faris rajin gosok gigi. Adik Faris, sila masuk. Huh? Wow, cantiknya. Captain Onyx. Assalamualaikum, Faris. Waalaikumsalam. Mak Indra? Iya. Faris sakit gigi ya? Mari, dokter lihat giginya. Oh, ternyata Faris suka Kapten Onyx ya? Suka? Kapten Onyx kuat. Dia laju. Kalau begitu, coba pegang ini. Supaya kuat seperti Kapten Onyx. Oke, mulutnya dibuka. Dokter cek dulu ya. Gigi Faris ada lubangnya nih. Hah? Berlubang? Kena cabut ke? Tenang, giginya nggak perlu dicabut. Bersihkan. Bersihkan? Bersihkan kotoran. Tampalkan. Tampalkan? Gigi yang berlubang. Yeay, dah tak sakit. Akan gosok gigi hari-hari. 6 bulan lagi Faris datang ya. Kita periksa giginya. Oh, oke. Ini untuk Faris. Wah, terima kasih. Sama-sama. Faris, dah gosok gigi ke tu? Dah, Mak. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ha, kawan-kawan tahu tak? Kita perlu jaga kebersihan gigi. Nabi Muhammad pun suka bersihkan gigi. Jadi, jom gosok gigi selalu. Alhamdulillah.